Okey, selamat datang ke Fangsheng 4x4 Accessories. Sehari ini datang sebuah Hilux single cab, kereta klok-klok corun, terus datang upgrade. Jom kita tengok. So, yang pertama ini ya, lift up 2 inci depan belakang. Kali dengan tambah spacer, tengok dia mentaya kita keluar panggil sini. So, padu. Kita pakai MP tayar. Ini rim 16 inci. Tinggi. Okey, dalaman ah yang ni. High power mid bass. Yang ni brand X Spider. Sekali dengan Android player 360 camera yang tu. Nah, tengok. Ini paling senang. Okey, tengok dia punya mileage. 169 sahaja. Okey, dengan belakang sekali mai tengok ni. Dia paling best kan. Oh, HKX adjust ha? Yang ni original mic. Alright, sekiranya anda nak upgrade sebegini ataupun nak cari apa-apa barang berkenaan dengan 4x4, boleh urut dia kami ha? Jumpa lagi, terima kasih.